Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hi, welcome back to my YouTube sharing. So, hari ini macam biasa guys, setiap minggu aku akan cuba bawakan market update Bursa Malaysia kita lah. So, apakah yang berlaku dalam pasaran saham Bursa Malaysia kita untuk minggu kedua 2024. So, selepas ni insyaAllah aku akan cuba, kalau ada ke lapangan aku akan cuba update macam mana performan kita punya Bursa Malaysia setiap minggu lah. So, waktu hujung minggu tu aku akan cuba update lah video-video yang terbaru mengenai market update kita. So, supaya kita semua lebih aware mengenai pasaran saham Bursa Malaysia. So, minggu ni, minggu kedua 2024 untuk bulan Januari. So far, market kita ditutup agak cantik hari Jumaat lepas. So, market kita ditutup pada 1487 mata. So, kita mengalami kenaikan 4% in term of 4.34 lah. So, plus 0.29%. So, our volume transacted last Friday a bit okay juga, 4 billion. So, 492 counter mengalami kenaikan, 486 counter mengalami retracement or profit taking, and 445 counter mengalami tidak berubah lah, which is unchanged lah. So, right, jom kita scroll sekejap. So, inilah kita punya market kita Jumaat lepas ditutup pada pukul 5 petang. So, bercampur-campur lah, tak terlampau bullish sangat, tapi berlaku sedikit in term of rebound lah. So, jom kita tengok sekejap kita punya Bursa Malaysia charting lah. So, this is our Bursa Malaysia, kita punya charting last Friday. Selepas last week, 1, 2, 3, 4, dia dah mengalami kenaikan. So, macam biasa guys, so bila dah mengalami kenaikan, for sure akan berlaku lah profit taking. So, berlaku 3 hari lah, 2 hari lah. And Rabu, Khamis, Jumaat. So, Jumaat lepas berlaku reversal lah. So, kalau korang tengok dekat sini, reversal pattern untuk kita punya pasaran Bursa Malaysia. So, persoalannya adakah esok hari, which is hari Isnin, untuk minggu ketiga ni, mampukah bursa kita melakukan kenaikan untuk memecahkan resisten-resisten yang ada dekat sini? So, sebab tu kita mesti keep on monitoring kita punya position, ataupun mungkin kita boleh aim untuk entry dan sebagainya lah. Kalau kita dah dalam keadaan untung, so kita boleh hold lah. So, back to kita punya trading plan dan sebagainya guys. So, jom kita tengok sekejap apakah berita-berita semasa pasaran ekonomi, pasaran bursa di serantau lah. So, jom kita tengok sekejap pasaran, kita buka DH Market. So, jom dhmalaysia.com. So, dekat sini kita tengok sekejap berita-berita yang terbaru. So, okay, kalau dekat sini kita boleh tengok China recovery said to be slow and bumpy. So, 2024 is gonna be, for me, will gonna be a tough year lah, as usual lah. So, banyak lagi cabaran mendatang yang kita akan tempuhi lah. So, isunya yang sekarang adakah kita bersedia ataupun tidak lah. Okay guys, jom kita tengok sekejap, kita scroll bahagian bawah. Okay, price war have sparked 157 world in China of consumer stock. Mungkin benda ni mungkin kita boleh coba study juga consumer stock dekat sini. Kita tengok sekejap. The Simly okay, okay. Mungkin kita boleh tengok dekat sini, mungkin this is part of the catalyst juga. Mungkin kita boleh tengok sektor-sektor consumer product yang ada dekat Bursa Malaysia ni. So, kita boleh pilih lah. Mungkin this one can become one of the catalyst yang bagus juga untuk pasaran Bursa Malaysia. So, right. Okay. Taiwan election a relief for world market, concern for local investor. So, berlaku ketidakstabilan dekat pasaran market dunia lah, which is dekat Taiwan lah. Bukan setakat Taiwan saja, dekat seluruh dunia. So, this year is gonna be a tough year, and yang paling penting kita dah bersiap sedia lah. Kita boleh tengok mana risiko, mana peluang dan sebagainya. Yang paling penting, kalau ada peluang, kita mestilah bijak untuk merembat peluang tersebut. So, the next one, jom kita tengok website Focus Malaysia. So,
dekat website workersmalaysia.my. Jom kita tengok sekejap dekat sini. Alright. Bursa, okay, macam sini korang dapat tengok bagian market, section market. Alright, kita buka sekejap. Bursa Malaysia end week on positive note, component index at intraday high on Friday. So Bursa Malaysia close positive note is the key index sector as its intraday high despite the weaker performance in most. Okay, maksudnya dekat sini performance pasaran bursa serantau tak terlampau bagus. So alhamdulillah bursa berjaya meneruskan kenaikan. Tapi isunya kita tak tahulah, is it true technical rebound ataupun sekadar satu hari rebound sajalah. So esok kita monitor closely kita punya position dalam market lah. So hopefully everything gonna be okay lah for me, not for me, for all of us lah. Alright, jom kita tengok. Okay, next one kita tengok berita daripada investing.com. Berita investing.com. So adakah berita-berita yang katalis yang menarik dekat sini? Actually banyak juga lah sebenarnya katalis untuk pasaran saham seluruh dunia lah. So macam ni dia bagi tahu top 5 things to watch in market in the week ahead. Jom kita tengok sekejap. So retail sales data and bank earning will be highlight on our holiday shortened week. Okay, nanti korang boleh baca sini. So here what you need to know to start your week. Nombor 1, US retail sales, bank earnings, Davos dan sebagainya. Mungkin korang boleh baca nantilah kalau korang boleh ke lapangan. Okay guys, so aku nak fokuskan dekat kita punya bursa Malaysia lah. So jika terdapat sentimen yang bagus, insyaAllah kita punya pasaran bursa Malaysia akan terus mengalami kenaikan lah. So we just get ready to grab the opportunity lah guys. Alright, jom aku klik balik ke sini dekat Malaysia stock.biz. So jom kita tengok sektor-sektor mana yang tengah rancak sekarang ni. So kita boleh tengok sektor-sektor yang tengah mengalami kehijauan lah. So this is the industrial product and services. So korang boleh nampak kat sini company-company yang tengah mengalami kenaikan, which is SCIB dan sebagainya, macam-macam kat sini lah. Nanti korang boleh tengok sendiri. Alright, kita back to overall market. Banyak sini bercampur-campur lah performance untuk last Friday stock market memang agak mencabar jugalah. So jom kita tengok dekat klsescreener.com. Kita buka sekejap bagian news, adakah berita-berita yang menarik. Jom kita scroll sekejap. Alright, so berita banyak, nanti korang boleh baca nantilah. Okay, macam ni kan. Okay, kita klik sekejap. Bursa Malaysia likely to trade on cautious note next week. So dia ada nyatakan sebab-sebab ni lah, for sure banyak lah faktor-faktor yang boleh mempengaruhi keadaan pasaran bursa Malaysia kita this week lah. So it's gonna be interesting week lah. Okay, jom kita masuk terus ke bahagian sektor manakah yang mempunyai potensi yang aku dapat menarik dekat sini lah. Okay, kat sini korang boleh nampak top active counter. So banyaklah company-company yang kita boleh tengok. Back to our preferences, so set up macam mana yang kita nak lah. First of all, aku lebih suka tengok in term of sektor dulu lah. Sektor mana yang tengah trading sekarang lah. Which sektor yang tengah mengalami bullish, which sektor yang tengah mengalami retracement dan sebagainya lah. So kalau bullish tu macam mana kita nak join, kalau retrace tu macam mana kita nak join dan sebagainya lah. How we want to manage the risk, how we want to cut the losses, how we want to ride the profit lah. So first of all, alright, jom kita tengok sektor-sektor yang tengah mengalami uptrend. So number 1 is transportation and logistics.
So nampak dekat sini transportation and logistics in term of sector. So far di sektor tengah mengalami kenaikan. Mungkin kalau korang berminat untuk memilih komponen counter-counter yang berada dalam di sektor, mungkin korang boleh buka lah, boleh study dan sebagainya. Nanti kita cuba tengok few counters yang menarik. And for sure aku punya sharing ni is all about, it's not about baiko dan sebagainya lah guys. Sekadar perkongsian ilmiah semata-mata lah. Aku just berkongsi pendapat in term of charting dan sebagainya lah. So it's not a buy call, sell call dan sebagainya guys. So kita berkongsi ilmu mengenai pelaburan saham yang sah dan selamat di Bursa Malaysia. Alright. Next sektor yang aku nak highlightkan korang yang tengah mengalami uptrend sekarang is sektor energi. Sektor energi ni ada berita yang agak menarik dari Jumaat lepas mengenai yang pertempuran yang ada satu askar tu lah. Jadi korang boleh baca sendiri lah. So it's maybe one of the catalyst juga lah. Biasalah kalau ada bunyi-bunyi peperangan ni, so harga minyak akan melambung lah. Dan ternyata lah hari Jumaat lepas dia dah mengalami kenaikan. Tapi kalau korang nampak dekat sini kan, kalau korang nampak dekat in term of charting, kita punya sektor energi dah lama juga dah. Macam dekat sini korang nampak kan, since December dia dah mengalami rebound kan, more than 2 weeks. So kita tengok berapakah percentage kenaikan sektor energi ni as for now sehingga hari Jumaat 9%. So agak tinggi lah. So mungkin dengan sentimen semasa yang latest, mungkin kalau korang boleh start study counter-counter yang menarik dalam sektor energi. Alright, sektor yang tengah mengalami reversal. Okay, jom. First of all, construction guys. Construction, jom kita tengok juga. Okay, construction selepas beberapa minggu dia mengalami kenaikan agak tinggi, for sure macam biasa akan berlaku profit taking. So Selasa, Rabu, Kamis dia mengalami profit taking, and alhamdulillah hari Jumaat lepas dia mengalami reversal. Isunya sekarang, adakah reversal ini solid ataupun sekadar technical rebound saja? So jawapannya hanyalah bila market dah buka hari Senin nantilah. So kita sama-sama kita doakan sektor construction and sektor lain mengalami kenaikan lah. So kita semua dapat mencapai profit lah daripada trading kita. So the next one yang aku nak share, counter yang sektor yang tengah mengalami reversal is utilities. So utilities pun sama, dah 3 hari dia mengalami profit taking. Alhamdulillah Jumaat lepas dia mengalami reversal dekat sini. Isunya mampukah dia bertahan untuk hari Senin? So sama-sama kita tengok. So the next one is telecommunication and media. Sama juga dia mengalami reversal. So hopefully dia akan meneruskan kenaikan. Next sektor yang tengah cantik mengalami reversal, consumer products. Okay, index. Okay, nampak sini kan ada nampak macam hammer. Selepas 2 hari dia mengalami profit taking. So sama-sama kita monitor Monday market lah. So the next one is financial ni agak tak ramai daripada kita yang monitor, sebab especially kita yang pelabur yang Muslim, sebab tak banyak sangat counter-counter yang syariah dalam ni. Dia ada few counter saya sebagai contoh Bank Islam, Takaful dan sebagainya guys. Tapi so far dia mengalami reversal juga lah hari Jumaat lepas berlaku profit taking 2 hari lah. So the next one, industrial product. Okay, jom kita tengok. Nampak dekat sini sama juga pattern dia. 3 hari dia dah mengalami profit taking. Alhamdulillah dia mengalami rebound Jumaat lepas. So hopefully dia akan meneruskan kenaikan lah. So the next one is properties. Okay, sama juga dia mengalami reversal dekat sini. Okay, hopefully this reversal akan berterusan naik lah. So the next sector yang aku nak share is sektor yang tengah mengalami profit taking or retracement lah. Ada 3 sektor yang aku nampak di sini. So plantation, nampak di sini red candle means ada berlaku profit taking.
So esok kita monitor lagi di sektor lah. So the next one is technology. Alright, technology as for now mengalami profit taking juga, tapi masih kuat uptrending. So sama-sama kita monitor di sektor lah. Kuat-kuat ada counter-counter yang menarik dalam kita punya setup dan sebagainya. So healthcare, the next one, the last one, sektor is healthcare. So healthcare ada tanda-tanda nak reversal hari Khamis lepas, tapi Jumaat lepas dia flash pula. So sama-sama lah kita monitor lah counter-counter yang berada dalam counter healthcare. Okay guys, tadi aku dah sebut sektor yang tengah mengambil reversal, which is financial. Jom kita tengok sekejap. Ada dua counter yang aku nampak menarik lah, which is counter yang syariah compliant lah. So nampak sektor financial kita tengah mengalami reversal, rebound. So aku nak share korang satu counter tu, dua counter lah. This is not a buy call lah. Aku nak share counter-counter yang syariah compliant dalam bidang financial ni. Kot dia punya setup tu cun dengan korang punya setup dan sebagainya, mungkin korang boleh buy lah. Okey, jom kita tengok. Okey, nampak kan Bank Islam dekat sini kan. So semua orang tahu Bank Islam Malaysia Berhad. So harga semasa RM2.26. So nampak memang strong uptrend lah. Jom kita tengok sekejap monthly chart. Monthly chart nampak dia mengalami reversal. Weekly chart pun sama juga, kuat uptrend. Daily chart pun sama jugalah. So Bank Islam, satu lagi tadi aku nak share MBSB. Malaysia Building Society Berhad. Okay. So far as for now dia masih bertahan dekat atas middle Bollinger Band, menarik juga. So weekly chart ada berlaku retracement. Okay, monthly chart masih kuat uptrend. So kalau korang berminat, kalau dia punya setup cun dengan korang punya setup dan sebagainya, mungkin korang boleh consider buy lah. Satu lagi Takaful dah mengalami profit taking lah 4 hari lah selepas berlaku kenaikan yang agak dahsyat jugalah. Alright, kalau korang berminat misalnya counter, mungkin korang boleh masuk dalam korang punya watch list. Okay guys, jom kita tengok sektor-sektor yang lain. Okay, jom aku buka aku punya RSP platform. Kita ambil few counter lah dalam setiap sektor lah. Okay, jom kita tengok sektor yang tengah mengalami uptrend lah, which is transportation and energy. Dan kita ambil random lah, dua counter. Okay, transportation and logistics. So aku akan coba highlightkan volume atau volume. Okay, kita pilih secara random lah. Okay, aku pilih dua counter lah. Seperti contoh ni Swift lah. Swift. Alright, Swift. So senang bila kita dah screening in term of sector. So which sector yang mengalami kenaikan tu, mungkin kita boleh masuk lah. Kita boleh masukkan dalam kita punya watchlist lah. Sebagai contoh Swift ni kan. Tapi you all boleh tengok kan, sektor ni so far sektor transportation tengah uptrend, tapi counter dalam tu tak semua mengalami kenaikan. Macam contoh dekat ni lah, Swift ni 2 hari dia dah mengalami profit taking lah. So berhati-hati lah. Jumaat lepas candle pun merah pun panjang, volume pun tinggi juga di sini. In term of seller pressure lah untuk menjual. So dia tak berjaya pecahkan resistance dekat sini. So dia akan potential untuk reverse tu ada lah. So sama-sama kita masukkan dalam kita punya watchlist lah. So the next one tadi, apa lagi yang aku nak share tadi, in term of counter dalam transportation. Kita ambil EDZ tak syariah, ceiling, G-cap dengan ceiling, G-cap, Gunung Capital. Nampak kat sini kan, satu candle bullish lah kat sini lah, tapi dia tak solid bullish lah. So dia mengalami reversal dekat sini lah. So berlaku jarum sikit kat sini, so dia gagal memecahkan resistance lah.
Mungkin kalau korang suka ini kind of setup, jadi korang boleh masukkan dalam korang punya wishlist. Satu lagi tadi ceiling. Ceiling pun sama. After last week dia mengalami satu candle yang agak bagus ke sini, so far masih kuat uptrend. So far candle yang strong bullish graphic boleh pecah, so far uptrend masih kuat. Okey, untuk penggemar discounter, mungkin korang boleh masuk dalam korang punya watchlist lah. Lepas trend masih cantik, weekly pun masih cantik juga, monthly pun okey juga. Alright, the next one is sektor yang aku nak share, counter is energy. Jom kita tengok sekejap energy. Okay, kita pilih, senang. Lepas kita buat screening, kita pilih adalah few counter yang kita berminat lah in term of pricing dan sebagainya lah. So aku berkongsi more to technical lah, mungkin in term of parameter korang boleh baca sendiri lah. So kita pilih 3 counter, jom yang syariah, energy dan okay. Jom kita tengok sekejap counter dialog ni, counter yang agak kayangan. Okay, jom. But this company is very good in term of fundamental dialog dulu. So nampak kuat reversal dekat sini, tapi so far Khamis lepas dia mengalami profit taking jugalah. So mungkin kalau korang berminat, mungkin korang boleh masukkan dalam korang punya watch list. So the next one is aku nak share dekat sini is kita ambil 2 lagi lah, ambil Dayang dengan Uzma lah. Dayang Uzma. Okay. Dayang Uzma. Dayang. Okay. This is not Dayang penyanyi itulah. This is company Dayang Enterprise Holding Berhad. Okay, jom. Okay. Nampak clear dekat sini. Jumaat lepas dia mengambil profit taking juga. Dah 2 hari dia mengalami kenaikan, Rabu, Khamis, Jumaat. So sama-sama kita monitor esok lah apa akan berlaku. Adakah akan keluar lagi satu candle merah ataupun dia cancel, dia terus mengalami kenaikan. So resistance banyak lah, resistance dia nak lepas ke sini lah. Satu lagi Uzma tadi kan, Uzma Berhad. Uzma pun sama, Jumaat lepas dia mengalami candle merah, resistance dia gagal pecah kat sini. So apa ada potensi dia nak reverse lah, masuk balik dalam dia punya Bollinger Band punya cash ni lah. So apapun kita monitor closely this kind of counter. Alright. So satu lagi yang aku nak share, ada satu lagi counter yang nampak menarik, OVH. Ocean Vantage Holdings Berhad. Okay. Ini pun sama juga, Rabu, Khamis dia mengalami kenaikan, dan tiba-tiba Jumaat lepas dia mengalami crashing juga lah. So this is WT thing sebab stock market lah. Anything can happen, tak semestinya yang naik tu akan terus naik, tak semestinya yang turun tu terus turun. So kita kena monitor watch our position closely lah. So jaga kita punya trading plan. Okey, sektor yang tengah mengalami reversal, jom kita tengok sekejap construction. Kita ambil 3 counter lah. Counter construction, jom. So aku just melakukan review yang secara pantas lah guys. Okey. So construction, jom kita tengok sekejap. Kita cuci mata. Pokok ada counter-counter yang mengambil dekat sini construction. Jom kita tengok sekejap Ecovest Berhad. So Jumaat lepas dia mengalami satu candle bullish yang cantik, agak strong, volume pun cantik. Okey, sama-sama kita masuk dalam watchlist lah. Aku nampak menarik. Dia nak cuba melakukan breakout area sini. Okey, tapi malangnya dia reverse balik lah, masuk balik dalam kandang lah. Hopefully tomorrow the bullish momentum akan diteruskan lah. So siapa yang berada di kapal ni, so mungkin korang boleh watch korang punya counter closely lah. So the next one yang aku nak share, counter kita ambil 2 lagi untuk construction. Kita ambil Garuda.
Yang muda ni semua kita kenal kan, dia one of the antara biggest construction lah. Harga pun agak kayangan, nampak kat sini kan RM5 harga dia. Alhamdulillah Jumaat lepas dia pun mengalami reversal yang agak cantik. So far dia berada dalam keadaan tertinggi. Oh, kira dinas dia chatting ni. Dari RM5. Dari RM2 pergi RM5. Oh, cantik. Dalam masa 2002, 2003. 2 years. Peratusan kenaikan untuk Garuda ni memang agak tinggi, sangat cantik. Okey. Can you just imagine kalau jadi investor kan 109%. Korang nampak dalam bracket ni kan. Return of investment dia. Kalau korang beli sini dan masih belum jual. Okay guys, next one yang aku nak share is jom kita tengok sekejap gabungan AQRS dengan JT Group, gabungan GBG, gabungan AQRS pun sama bidang construction, nampak kuat, strong uptrend. Okay, weekly chart cantik, monthly cantik, masih berada dekat bottom, so anything can happen. So far uptrend, line masih cantik, intact. So isunya, mampukah dia meneruskan kenaikan untuk memecahkan resisten yang lain lah, resisten dan sebagainya lah guys. Bila pecah resisten, insyaAllah akan fly more lah. Okay, banyak lagi resisten perlu dilepasi lah. So JT apa tadi? JT Group, JT mana tadi nama tadi? JT Group, JTG. Jati Tinggi Group. Okay, this is company IPO yang baru launching. Baru juga dia launching ni. Okay, so far company ni tengah mengalami kenaikan. Okay, so tak dapat data banyak sangat in term of charting dekat sini. Kita pilih satu lagi counter lah. Sebagai contoh, kita ambil dekat sini. Aku ambil satu lagi lah secara randomize. Aku ambil Icon Berhad lah. Icon Berhad is one of the biggest company in term of piling lah. Kepakarannya is dalam bidang piling lah. So Jumaat lepas dia mengalami reversal yang agak cantik. So far momentum masih berada kuat. Tadi saham masih berada di atas 3 band lah. So kita tengok weekly chart. Okay, ada retracement, monthly chart. Pun sama juga lah. So far masih uptrend. So mungkin kalau korang berminat in this kind of setup, mungkin korang boleh masuk dalam korang punya watchlist. So next one, utilities. Jom kita tengok, kita ambil 3 counter utilities. Alright. So utilities kita ambil 3. Kita ambil contoh ni. Berarti power dah lepas kapal, banyak sangat naik dah. Kita skip dulu lah. Kita tengok sebagai contoh ni Runhill. Okay, jom. Runhill Utilities. So Jumaat lepas cantik dia berlaku reversal pattern lah dekat sini, and dia dah berjaya buat satu support yang agak cantik dekat sini, masih kuat bertahan, dia tak pecah lagi candle ni. So far apa akan berlaku pada esok hari, so kita doakan yang terbaik lah, hopefully dia meneruskan kenaikan lah. So alright, okay, jom. Next one is Cellcon dengan Tenaga Nasional. Jom Cellcon and Tenaga Nasional. Cellcon pun sama juga. Nampak Jumaat lepas dia mengalami reversal pattern dekat sini lah. Hopefully dia bakal meneruskan uptrend. Satu lagi tadi Tenaga Nasional. So sebagai pengguna tenaga elektrik, I think this counter is very good lah in term fundamental, sebab it's all about monopoli lah. Sebab so far dia hanya adalah company yang membekalkan in term of electricity lah. So okay, tapi harga masih agak tinggi, tapi Jumaat lepas dia mengalami profit taking yang kuat jugalah. So sama-sama kita masukkan dalam kita punya watchlist lah kalau kita berminat lah. Alright. The next one, counter yang aku nak share sektor is telecommunication. Jom kita tengok sekejap.
telecommunication. So kata-kata yang aku share ni based on aku punya pilihan randomize sajalah. So setup tu mungkin berbeza untuk setiap orang lah. So next counter dalam bidang sektor telecommunication and media, aku nak pilih 3 counter lagi. Okey, kita ambil Binacom. Agar dia mampu milik kat 30% Binacom. Binacom pun sama mengalami profit taking dah 2 hari, Khamis, Jumaat. So sama-sama kita monitor lah adakah esok berlaku reversal dan sebagainya guys. So apa lagi tadi, jom tengok okay, Telekom Malaysia. Jom kita tengok Telekom Malaysia. So every month kita bayar Unify. So why not kita jadi one of the investor dalam Telekom Malaysia. Kayaknya nampak dekat setting kat sini kan, you all boleh nampak kan, dari bulan berapa ni, bulan Ogos. PM mengalami kenaikan yang agak dahsyat lah. So kalau kita jadi passive investor kan, buy and hold saja kan, pun sama juga kita boleh mengalami keuntungan in term of capital gain. And at the same time TM ni pun dia bagi dividen juga. So apa menarik juga ni, 2023 aja. As for now dia ada mengalami kenaikan 18% untuk Telekom Malaysia. Alright. So next one yang aku nak share is alright, kita ambil ni Sedania Innovator Berhad. Okay, Sedania dah 3 hari dah mengalami profit taking. So far dia masih kuat bertahan atas candle bullish grafik ni. Hopefully dia tak pecah lah dia punya support ni lah. Kalau dia pecah dia punya support ni, so keadaan jadi agak berbahaya guys. Okay guys, next sektor yang aku nak share dengan korang is consumer product. Jom, consumer product and services. Alright, kita ambil 3 counter yang menarik. Okay, kita ambil top one lah. Kita ambil Pelican, Capital A dan SSF. Pelican International Corporation Berhad. Okay, Pelican yang mengalami profit taking. So hati-hatilah siapa yang berada dalam kapal lah. Nampak dia agak dia melakukan satu flashing agak kuat dekat sini. Hati-hati guys. Okay, lagi tadi Capital A, SSF. Capital A Berhad. Capital A pun sama, dah 3 hari dia mengalami flashing agak tinggi. Jumaat lepas dia cuba melakukan reversal. So far tak tahulah adakah esok, which is Monday market, dia melakukan comeback lah, which is real rebound ataupun sekadar technical rebound sajalah. Satu lagi tadi SSF, Home Decomat. Ini siapa yang kaki beli perabot kan, mungkin korang suka this kind of counter lah. So far cantik dia mengalami kenaikan ke sini. So far company masih baru listed, so kita tak dapat banyak sangat candle in term of candlestick pattern dan sebagainya lah, chart pattern dan sebagainya lah. So kita ambil satu lagi yang menarik. Aku ambil sebagai contoh Parkson. Ambil video Parkson juga. So Parkson, ramai kita suka shopping dekat Parkson, termasuk aku sendiri. Aku suka shopping dekat Parkson juga, sebab keadaan Parkson memang best lah. Kalau shopping dekat sini kan banyak pilihan, barang-barang pun sangat berkualiti. So far Jumaat lepas dia mengalami profit taking tapi tak berapa kuat. So far dia masih bertahan area ni lah, area apa ni, 29 sen. So hopefully dia terus melakukan kenaikan lah. So the next one is financial. Tadi aku dah share MBSB and Bank Islam Malaysia Berhad. Industrial product. Jom kita tengok sekejap. Industrial product and services.
So paling penting guys dalam trading kan, investing dekat Bursa Malaysia ni, you know what is the best setup for you and what you should react. Let's say you punya position tu mengalami keuntungan dan kerugian dan sebagainya. You should know how to react properly lah. Okay, jom kita tengok dekat sini. Jom kita pilih tiga. So aku ambil Mestron Leaform. Okay, Leaform. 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 Oh, Leaform cantik juga dia punya setting ni. Kita tinggal kapal lah, kita skip lah. Tapi in term of setting tak berapa sihat lah in term of kenaikan lah. So hati-hati guys. So Mestron and Cap Mestron Holding Berhad. Okay, Mestron pun sama, Jumaat lepas dia mengalami profit taking. Nampak ada jarum dekat sini, berlaku pantulan, berlaku rebound. So hopefully everything is gonna be good for Monday market. So kita ambil lagi KAB and Artronic. KAB Kinergy Advancement Berhad. KAB. KAB pun mengalami breakout dekat sini. Cantik juga ni. Dia berjaya memecahkan major resistance area sini. Dan alhamdulillah dia meneruskan kenaikan lah. Okay, KAB. Satu lagi tadi apa nama tadi? Artronic. Artronic. Berhad. Okay, Artronic Berhad. Okay, dia mengalami profit taking juga Jumaat lepas. So berhati-hati, volume pun agak tinggi dekat sini. So next counter yang aku nak share dalam bidang industrial product is kita cari counter okay, cuba kita tengok sekejap. CY Park Resources Berhad. Pun sama juga, dia mengalami reversal juga. Panjang juga dia punya jarum ni. Kalau korang minat ini sekali counter, you all mungkin boleh masukkan dalam you all punya watch list. Okay, last sektor yang aku nak share today is yang mengalami reversal is properties. Jom kita ambil 3 counter properties. Kita ambil counter yang mampu milik yang kita boleh beli. Kita tengok UEMS, IWCT, ENO 3, UEMS, UEMS Sunrise. Okey, cantik. Jumaat lepas dia mengalami retracement. Hari sebelum dia mengalami satu bullish engulfing yang menarik. Malangnya Jumaat lepas dia gagal meneruskan kenaikan. In term of volume yang buyer should be melebihi volume hari Khamis untuk meneruskan kenaikan. So kita boleh masukkan dalam watch list kalau korang berminat lah. So apa lagi tadi? UEMS, IWCT, ENO. IWCT, Iskandar Waterfront City. IWCT pun sama juga, dia gagal meneruskan kenaikan in term of false breakout kat sini, false BO. So dia masuk balik dalam, dia akan turun balik lah, mencari next support lah. ENO. Nampak cantik sini. Dia melakukan breakout, volume pun overtake. Menarik juga. Congratulations siapa yang berada dalam kapal guys. So, dia berjaya closing, maintain atas dia punya resistance lah. Hopefully esok volume akan bertambah lah. So uptrend akan berterusan. Alright.
Satu lagi sektor yang aku nak share yang tengah mengalami retracement dekat sini is healthcare. So hati-hatilah. Jom kita tengok sekejap 3 counter healthcare. Alright. Jom kita reconfirm balik healthcare punya sektor. Healthcare. Okay, nampak kan ada berlaku profit taking kat situ. Weekly chart, daily chart. Nah, nampak berlaku profit taking kat sini. So, jom kita tengok sekejap. Kita ambil 3. Top Group, K Plus dan KPJ. Top Group. Nampak Jumaat lepas dia mengalami retracement. Khamis dia cuba buat comeback tapi gagal lah. Sebab volume seller hari Jumaat lepas mengatasi volume pada hari Khamis lepas. So, K Plus bersama 4 hari dia start flashing, and yang paling sedih lah dia punya middle Bollinger Band ni dah break. So hati-hati, ada kemungkinan dia akan jatuh lagi, and ada juga kemungkinan dia akan naik jugalah. Tapi in term of Bollinger Band punya teori, kalau pecah dia punya middle ni, maksudnya momentum tu semakin menurun lah. Contoh kita tengok balik tadi, top low. Kalau kita gunakan teknik projection, pun sama juga, dia dah pecah dia punya middle Bollinger Band. Tapi in stock market anything can happen. Okay, alright, next one counter yang aku nak share is KPJ Supermax. So 2 lagi dah tinggal. So aku mengakhiri kita punya sharing lah market update KPJ bersama Jumaat lepas dia start mengalami profit taking, ada candle merah. So ada potential dia akan reverse dan sebagainya. So hati-hati. Satu lagi tadi, one more. Supermax Corporation. Pun sama juga. So pattern dia kurang lebih sajalah dalam in term of healthcare punya sektor lah. So Jumaat pas dia mengalami profit taking, Khamis dia cuba buat comeback, malangnya dia tak berjaya lah. So banyak lagi resisten yang perlu dilepasi untuk melakukan kenaikan. Okey lah guys, sekian saja perkongsian market update Bursa Malaysia aku untuk kali ini. Aku harap korang dapat sedikit information dan sebagainya lah mengenai which sektor yang mengalami kenaikan, which sektor yang tengah mengalami retracement. So ada counter-counter yang korang tengah sebelum ni kan mungkin harga agak mahal, mungkin sekarang harga dah menjadi lebih murah. So mungkin kalau kenal dengan UR punya setup, mungkin UR boleh masukkan dalam korang punya watchlist, and kalau timing pun korang boleh buy dan sebagainya guys. So apapun kita doakan yang terbaik untuk pasaran Bursa Malaysia kita, not only Malaysia tapi di seluruh dunia. So hopefully kita punya pasaran saham kembali rancak, and ramai para pelabur berminat untuk melabur di negara Malaysia. And for those yang belum memulakan aktiviti pelaburan di Bursa Malaysia, jangan rushing, just relax and study dulu, baca dulu mengenai pasaran Bursa Malaysia. And dekat aku punya channel ni, aku banyak share lah mengenai pelaburan Bursa Malaysia. Korang boleh take your time, dulu masa santai-santai tu, you all boleh explore banyak benda yang aku share dekat situ lah, semuanya free. So tinggal masa korang, spend masa korang saja lah. Okay, sehingga kita berjumpa lagi dalam next sharing. So make sure kalau korang belum tekan button like, boleh support aku dengan klik button like, tinggalkan komen korang dekat bahagian komen, and jangan lupa klik button subscribe to subscribe my channel, and jangan lupa tekan button bell untuk next video notification. Thank you so much for listening, and assalamualaikum, happy investing guys, bye bye, good night.